saya diserang stroke pada tahun 2007. Semasa saya memandu nak ke Kuala Lumpur, saya dah rasa tangan saya pelan lama kebas. Eh, kenapa, saya kata. Sampailah dekat tol Sungai Besi, saya nak genggam duit shilling yang belen tu, saya dah tak boleh genggam. Masa saya nak keluar dari kereta itulah, saya dah pasti kaki saya ni tak boleh angkat tu, dan saya terjatuh kat tepi dinding kereta saya tu. Saya ada terima panggilan telefon pada dia. Dia kata, mak, apa ni, tangan dia tak boleh angkat. Suara dia dah lain, macam dah lari lah suara dia, macam tak berapa ini sangat, saya tak faham. Oh, badan dia sebelah tu tak boleh angkat. Dalam hati saya memang terdetik, memang stroke lah tu, saya cakap. Dalam fikiran saya tak ada, tak tahu nak fikir apa. Saya fikir hilang tempat bergantung je untuk saya dan anak-anak saya. Jadi bila dah doktor bagi rawatan, tahu air, bagi ubat apa, saya tak dapat bayangkan kenapa. Saya ingat macam siang tadi saya hanya pun saya boleh berjalan ke bilik air, tapi masa inilah kaki saya tak boleh angkat. Dan tangan saya ni tak boleh masuk. Saya terpaksa menjerit berubah yang kuat sebab minta bantuan. Lidah saya ni macam pendek, orang kata. Saya cakap, oh tak apa. Dan tak nak batu, saya kata tangan. Saya nak kencing, saya kata. Tapi kaki saya tak boleh angkat. Dia cakap pada saya, pakcik sabarlah. Sabar macam mana, saya kata. Masa itulah saya tahu inilah penyakit stroke. Saya terus berhenti kerja sebab tak ada siapa nak jaga dia. Bawa, bagi dia mandi, usuk gigi apa semua, bawa dia pergi kat apa bilik air semua. Saya menahan marah, menahan sedih, menahan segala-galanya, semuanya. Kadang saya nak bawa dia keluar kan. Saya tolak dia dengan kursi roda. Pun dia marah saya. Sukalah tengok abang duduk kat sini. Jadi sakit tu nya berpunca daripada saya ke, daripada siapa, saya cakap dengan dia. Orang kata, orang Melayu kata apa? Makan hati bulam jantung. Hari-hari nasi kadang-kadang tak sempat suap dekat mulut, dah kena marah. Nak abang mati sangat, dia cakap. Siapa yang nak abang mati, cakap. Tapi abang jangan buat sampai macam tu sangat, dia cakap dengan dia. Abang fikirlah pun, dia cakap. Sama fikir, saya pun bertolak ansur dengan abang, dia cakap dengan dia. Saya sebagai ketua rumah, bila dah saya terlantar macam ni, apa yang bermain dalam fikiran saya? Duit. Di mana saya nak cari duit? Anak-anak nak bersekolah, nak memerlukan duit. Saya nak pergi berubat ke sana sini pun memerlukan duit. Buat kata segala-galanya, duit. Tahun lebih saya rasa saya terjumpa produk SNE ni. Dia kata, bang, you kena stroke lah, you cubalah ni. Hari yang ketiga saya makan produk SNE ya, isi saya higan. Kenapa, macam mana abang boleh bangun sendiri pagi tu? Saya kata, tak tahu, sebelum ni saya tak boleh bangun sendiri, saya dah boleh bangun sendiri dah. Sebulan saya yang 5 biji-biji tu, lepas tu dah saya boleh bangun berjalan, saya tak ada duduk atas kursi roda. Saya lebih kurang dalam 3 bulan lebih, tangan saya dah boleh bergerak hingga macam ni, dan saya boleh bawa kereta saya. Jangan terperanjat, saya boleh bawa kereta sendiri sekarang. Alhamdulillah.
sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada isteri dan anak-anak saya yang sanggup menjaga saya semasa sakit. Jangan menjadi beban kepada keluarga kita. Orang yang menghargai kesihatan adalah seorang yang bertanggungjawab pada diri kita sendiri.